Hello guys, welcome back to my channel. Please subscribe, like and share. So hari ni kita nak buat kek batik. First, kita kena masukkan pecahkan biskut Mary macam ni berkotor-kotor. And then, masukkan butter dan gaul dengan api yang sederhana macam ni. So, lepas tu letakkan susu ketat yang satu kopnya. And taburkan minyak gaul sehingga tidak berketul-ketul, ok? Lepas tu gaul letakkan esen vanila. Gaul kita mati supaya tidak berketul-ketul. Ok, masukkan sendiri dan tutup terus apinya gaul sehingga sebati. And then masukkan ke dalam bekas dan mampatkan. Masukkan dalam pita es. Wow, kebaliknya. Okay, please subscribe now.